新冠肺炎疫苗开发工作如火如荼进行，政府透露呢，我国目前拥有三个管道取得疫苗，初步估算每一剂疫苗的售价呢，预计是$21，也就是大约87令吉。是的，预料我国最快能在明年第一季度取得疫苗，政府将出资31令吉购买疫苗，其中会优先让前线人员注射疫苗。世界卫生组织截至11月3日的资料显示，全球目前共有202种疫苗正在开发，其中10款疫苗进入第三期临床试验。科学、工艺及革新部长凯里今天在国会下议院问答环节指出，我国在10月21日已经成立新冠病毒疫苗特别委员会，采购疫苗的协调工作正紧锣密鼓进行。除了透过科学外交，科学部也联合外交部和卫生部多管齐下，确保我国顺利获得安全且有效的疫苗，而我国最快将在明年第一季度就能获得疫苗。占3%人口的前线人员将优先注射疫苗。Bekalan vaksin awal dijangka diperoleh pada suku pertama 2021 dengan wajaran pertama untuk 3% populasi negara yang terdiri daripada para petugas barisan hadapan.Meliputi sektor kesihatan dan keselamatan seperti doktor, jururawat, polis, petugas penjara dan imigresen. Akses vaksin kepada masyarakat di luar bandar dan pedalaman yang tidak berkemampuan juga akan diperalusi dan akan diangkat sebagai keutamaan.政府也欢迎私人企业参与疫苗采购和投入疫苗生产的计划，遴选符合药品生产质量管理标准的本地制药公司，探讨建立官民合作伙伴关系，探讨采购疫苗的合作方案。此外，凯里在附加提问时也提到，我国目前和联合国主导的全球新冠病毒疫苗计划协商工作进入最后阶段，初步谈判每剂新冠肺炎疫苗售价预计是$21，大约87令吉。Dari segi harga yang ditawarkan oleh COVAX, indicative price dengan izin adalah dari segi maksimumnya $21 untuk satu vaksin. Jadi kita masih lagi sedang melihat apakah beberapa klausa dalam perjanjian dengan COVAX itu.Yang masih perlu diperhalusi lagi dan kita harap bahawa kita akan dapat menandatangani COVAX facility penyertaan dalam COVAX facility ini dalam jangka masa yang terdekat.凯里强调，加入全球新冠病毒疫苗计划只是我国获取疫苗其中一个管道，我国主要还是透过和其他国家或企业的双边会谈采购大部分所需疫苗。政府最终目标是要让70%国人接种疫苗。科学部明年会向财政部要求31令吉拨款。